Kawasan sawah padi berpotensi di seluruh negara sedang dikenal pasti untuk ditanam dengan padi wangi Mardi jenis 74. Selain berkualiti tinggi, penanamannya juga dapat mengurangkan kebergantungan hampir 50% terhadap beras import menjelang 2020. Pengerusi Pertubuhan Peladang Kebangsaan Nafas, Datuk Sri Saiful Bahari Shuib berkata, tanaman padi luar Jelapang itu amat berkualiti setanding beras import seperti beras basmati. Ia bakal memberi pulangan lebih lumayan kepada petani. Projek perintis penanaman padi jenis itu kini melibatkan 60.5 hektar di Pertubuhan Peladang Kawasan Gual Ipoh, Tanah Merah, Kelantan dan disasarkan keluasan kawasan penanaman sehingga 1,400 hektar dalam tempoh 5 tahun akan datang. Kita akan kenal pasti contohnya di Johor, Seram Raya, di Sawaring, mungkin di Kelantan, Kuala Lumpur, di bahagian-bahagian lain ataupun di Kedah. Kita akan membesarkan lagi, tetapi dalam konteks pembesaran ini kita akan tumpukan juga di Kelantan sebab sekiranya kawasan ini kita lebarkan kepada 1,400 dan kita akan mensasarkan satu target pengeluarannya ada di sini, kemudian kilang padi sendiri akan diwujudkan di sini. Beliau ditemui selepas majlis penuaian padi wangi Mardi 74 di luar Jelapang, Gual Ipoh. Antara keistimewaan padi hasil teknologi Mardi ini adalah nasi peroi, tidak melekit dan berketul, pokok rendah, tidak rebah serta rintang terhadap penyakit karah.